apa tu kol eh nama dia. Kol lah kan. Apa? Stone egg. Kapak. Kapak batu. Oi. Aduh. Kacau. Baik. Ya, aku rasa macam tak dekat sini lagi best kan. Macam punya tapak dia lagi rata. Kan. Macam tadi tu macam sini kan macam tak berapa rata sangat kan. Lepas tu batu-batu banyak pula kan. Weh. Terpukul. Okay, repair. Alright. So, kena buat apa ni? Flint spear. Ha, nice. Nice, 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 nice. Okay. So bolehlah buat satu. Kita buat satu. Nice. Betul. Lepas tu kita buat ni apa ni. Arrow. Nak buat arrow kena ada busur. Anak panah. Nak buat anak panah kena ada busur. Crude bow. Nak buat kena ada. Ui, bapak banyak gila. Nak pakai leather scraps. Leather scraps ni. Small pile of leather scraps. Leather scrap ni kau tak silap aku lawan dengan natang tu kan. Tu dapat. Tapi nak 8 tu. Banyak gila. Okay tak apa. Ni kita KAV. KAV tu. Sekejap. Ni apa stone axe. Ni ada flint axe. Apa beza? Syar sikit. Okay, stone egg, a crude egg for 3 felling. Okay, potong pokok. Slash 15. 49 eh. Use stamina 6. Okay, kalau ni pula. Kalau flint egg sharper than stone. Oh, okay. Dia punya berat dia sama. Tapi dia punya slash dia 20. 5 hingga 11. Lagi mantap. Guna flint egg eh. Kita pakai flint egg lah. Kan. Nah, settle. Okay. Apa lagi? Flint axe dah ada. Spear dah ada. Oh, untuk apa? A farmer tool for working the earth. Untuk apa ni? A wood dengan stone boleh lah. Bantai lah. Buat je. Alright. Oh, boleh. Sekejap, shot sikit tadi. Sekejap. Ada burung kesayangan datang. You crafted a hoe. This tool used for landscaping. You could say it perfect complement to the hammer. Okay. So, use it to clear the ground and manipulate the terrain. It is easier to create building on a level ground. Oh, okay. Aku faham. So dia kata kita boleh gunakan cangkui ni nak ratakan tanah. So maknanya dia tak payah pergi sana pun. Tak apa, kita ratakan je lah tanah kat sini. Kan? Pun okey kat tu. Apa kabus banyak gila. Ni pagi ke apa ni? Di kawasan ni banyak batu lah. Macam mana nak yang hilangkan batu ni lah? Pakai ni tak boleh? Apa yang kita baru buat tadi? Sekejap. 6. Flint egg. Kapak apa tah? Kosong. Boleh lah. Okay, tak apa. Abayan. Okay, so mana try ni tadi? Mana? Nombor 7 eh. Dia kata boleh ratakan tanah eh. Ratakan tanah. So kita boleh ratakan lah tanah kan kat sini. Tak payah susah kan. Kita pergi cari kat sana. Kita ratakan je kat sini. Tapi ada batu lah sini. Tak suka lah. Sekejap. Sini okey kot kan. Aku rasa macam dia kalau nak ratakan tanah tu dia tak adalah macam. Tak try lah. Macam tu. Okay, so maknanya aku kena diri sini lah. So kalau aku buat nanti dia akan jadi sama level apa? Oh, ya. Okay, mantap. Okay, ni.
Sungguh lah. So, boleh lah. Oh, boleh lah buat dekat sini. Okay. Sekejap, kita buat elok sikit. Bagi petak, alamak, apa benda tadi? Entah. Okay. Kan? Macam mana aku nak jadi petak? Benda indikator pun bulat. Okay, tu jadi lah tu. Jadi lah. Okay. Dekat sini kan? Tu nak buat apa? Jap. Oh, kita buat proper sikit lah kita punya rumah ni kan, sebab dah lalang-lalang. Dah tengah siang, nanti kan dah malam kan, gelap pula. Jap. Kita buat satu unggun api kat sini betul-betulnya. Okay. Lepas tu jap, aku nak rumah menghadap ke, aku nak try buat rumah menghadap ke sana lah. Okay, jom. Okay, first tanah ni kita biar ya, kita buat ni dulu. Kita buat apa panggil tu, dia punya, dia punya tanah, tapak lah, tapak macam mana tapak kan. Okay, macam mana kena buat. Okay, panjang nak fikir, payah ni, jadi arkitek payah. Sabar. Okay. Okay, situ turun. Okay, jap. Okay, apa kita buat dulu? Kita buat apa? Mula kita buat 4x4 dulu. 4x4. Apa aku cakap ni? 2x2. Okay. Buat 2x2 dulu. Kan? Macam ni. Tu. Okay. So kita buat dia punya kaki. Okay. Jangan terbijak tu, terbakar lah nanti. Aduh, real sangat gini kan. Okay. Okay. Lepas tu kita buat dia punya, apa panggil ni? Dia punya lantai. Oh, hilang dah asap. Oh, betul lah. Tu kabus pagi je. Ni dah hilang lah pagi. Dah masuk tengah hari je kot ni. Tak ada labu. Okay. So, kita dah ada tapak ni. Kita nak buat apa pagi? Sekejap. Kita nak buat macam panggil apa tu? Kat depan ni macam... Alah... Apa panggil? Beranda. Haa, kan? Beranda. So, okay. Okay, tak apa. Tak ada, nanti dulu. Okay. Apa dia buat? Apa dia buat? 1, 2, 3, 4. Cantik sangat kan. Tambah sikit lah. Tambah pula kan. Sekejap. Okay, aku tahu. Kita buat, kita buat besar sikit lah. Kita buat, apa aku cakap tadi? 3x3 lah. 2x2 kecil sangat. 3x3. So maksudnya 3x3 tu 3 1 2 alamak. Tak pula. 1, 2, 3 sini. Okay. Lepas tu yang ni satu lagi kat sini. Orang dulu. Okay. Besar sikit. Tu baru aku buat sini pula. 1, 2, 3. Okay.
satu, dua, tiga. Okay, beres. Cun. Alright. Alright. Okay, ni. Okay, tak apa. Sekejap. Okay, letak sini dulu. Oh, oh. Buat dia punya tiang dulu. Nanti kan roboh pula rumah ni. Rumah tak ada tiang, roboh pula. Okay, eh. Kenapa design ni lain ni? Ni ada batang, tak ada batang. Terbalik ni. Barulah. Oh, kan. Okay, tak apa. Sini. Air silap lah. Dia putih. Air. Ini tak sama. Okay. Oh, mantap. Okay, oh, besar sikit kan. Okay, so kita buat apa panggil tu? Kita buat dinding lah. Buat dinding lah. Dinding. Yang ni kan, kita buat dinding kecil. Sebab nanti boleh jadi tingkap. Ni pintu buat kat mana? Pintu. Pintu buat ni lah. Op, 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 op. Apa? Op. Dalam ke keluar? Sekejap. Tak boleh. Pintu kita buat ke tepi. Ke tepi baru best. Kita, kau kata apa? Menggunakan apa panggil tu? Space dengan sebaiknya. Ya, itu yang kita cari. Space. Menggunakan ruang dengan sebaiknya. And, okay. Tak sini pula. Oi! Okay. Ui, lawa lah. Ni dah petang ni. Dah petang. Petang. Malam kan gelap lagi pula kan. Okay, tak apa. Kita buat ni dulu. Okay, nice. Tutup, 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 tutup. Alright, that's good, that's good, that's good. Okay, lepas tu baru kita buat dia punya atas dia. Alamak. Sekejap, alamak, alamak, alamak. Sekejap. Apa tadi? Okay, pintu, lepas tu buat tangga lah. Kan. Stylo gila. Okay, nice. Okay, kita buat dia punya ni pula. Dia punya apa, bukan apa, apa tu. Nak ni lah, nak tutup dia punya ni, dinding ni. Kan. Eh. Okay, takpe, aku buat dulu, jap. Malam ni. Ha kan. Malam gelap ni. Tak nampak buat kerja. Okay, beres. Kan dah gelap. Okay, tak apa. Kita ada lampu. Standing wood torch. Dia pakai wood resin dengan wood bench. Okay, kotak. Sini satu. Sini satu. Alamak. Apa tak cukup? Kayu tak cukup. Okay, tak apa. So aku rasa yang ni kita boleh lah. Apa yang tu? Aish, apa aku buat ni? Okay. Number 4. Okay. Kita ambil balik kayu ni. Ambil, jangan tak ambil. Sekejap. Baik, kita buat workbench dulu. Kan nanti kan. Tiba dia cakap. Kan dah. Tu expose. Kita nak repair dulu ni. Kalau nak repair kena pakai workbench. Kalau workbench tak boleh guna, mampui. Okay, nice. Metal. Satu lagi, jap. Kita buat dulu workbench dekat dalam rumah ni. Ini. Kan?
Sekejap eh. Mana tadi? Okay, sini eh. Okay. So bila kita, bila aku panggil apa, pecahkan workbench ni, workbench yang satu lagi boleh pakai metal. You feel cold. Oh ya, yeah, okay, okay. Masuk rumah, masuk rumah, masuk rumah. Rumah dah siap. Okay, yep. Pat, tutup dulu. Okay, sekejap. Kita buat. Okay, boom, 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 boom. Boom, dah siap lagi. Boom, boom macam mana? Buat boom macam ni lah. Simple boom, boom je. Kan. Settle. Tu kita pakai ni. Adalah, adalah design sikit. Betul tu, betul kot. Tak nampak malam. Malam gelap gila. Lepas tu pakai ni boleh eh. Tutup, nak tutup lubang tapi ni. Tutup lubang tepi ni. Ngam tak? Oh, ngam tak? Boleh lah. Okay tu. Eh, macam telajak je. Sekejap. Tak betul dah tadi tu. Sini kot. Okay. Ni? Okay, last. Ni? Yes. Okay, yang ni pula kita tutup dengan ni dulu. Half wall ni, half wall. Tentu masalah. Okay. Tapi gelap lah. Nampak lah. Kita buat lagi satu belah sini kot. Tunggu kat sini. Ah, cukup lah dua. Okay, lepas tu pintu belah mana? Pintu, pintu tadi belah sini. Saya buat katil belah sini. Sebab aku nampak macam ada katil lah tadi. Haa ni. Buat dekat tepi-tepi. Tepi-tepi ni kan. Oi, kejut aku. Burung ni muncul tiba-tiba. Sekejap, nombor 4. Buang tu. Sembang tu sekejap. Kau nak apa? A headrest for the weary. Okay, sleep at night in your bed and awaken feeling refreshed and full of energy. Okay. Apa ni? Another improvement to your home will be chest, where you can store item. Okay. You kena buat apa tu? Chest, chest. It's a good practice to always have some spare equipment if something unfortunate should happen to you while exploring. Okay, beres. Kau nak aku buat chest? Boleh. Buat chest. Chest apa mana? Ni kan. Ha, nak chest pula. Chest, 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 chest. Buat sini. Ha, tak sini lah. Sekejap. Sini lah. Okay. Chest sikit. Ha, boleh simpan barang. Okay tu. Nice lah ni. Complete dah rumah. Kan. Okay, sekejap. Nak apa lagi? Mana ham lah? Okay, so chest dah ada. Working bench dah ada. Building, crafting. Oh, ni apa ni? Cooking station. Oh, cooking station. Tempat masak kan. Okay lah. Kita buat cooking station nak pakai apa? Wood 2. Okay, boleh. No problem. Wood 2 kan. Oh, api ni lagi terang ah. Okay, boleh pakai api ni. Lepas tu kita pakai nombor 6, please. Yes, jom kita pergi cek kayu sekarang. Jom, cek kayu, kayu, kayu. Ada pokok? Tak nak, pergi sana.